mahasiswa UiTM Kelantan yang tidak pulang saling bekerjasama menghasilkan pelindung muka buatan sendiri. Paparan lanjut kita bersama Ahmad Herma Rozi di studio RTM Kelantan. Silakan Herman. Terima kasih Leila di Angkasa Puri. Lebih 2000 pelindung muka disumbangkan secara berperingkat oleh Universiti Teknologi MARA UiTM Kelantan kepada petugas barisan hadapan bagi memerangi COVID-19. Pelindung muka buatan sendiri ini dihasilkan oleh mahasiswa yang tinggal di kolej kediaman sepanjang tempoh perintah kawalan pergerakan bersama-sama pensyarah dan kakitangan UiTM. Timbalan Rektor Uitm Cawangan Kelantan Profesor Madya Dr Ghazali Osman berkata setiap unit dibuat hanya bermodalkan kos 80 sen seunit. Kita sebenarnya ingin membantu. Kita tidak boleh berada pada barisan sama dengan orang. Jadi cara yang boleh kita membantu untuk mengucapkan terima kasih kita kepada kita punya pelarian, kepada waria-waria kita adalah dengan menyediakan keperluan. So keperluan yang paling mudah yang untuk kita sediakan adalah freshit lah dengan kos yang saya rasa tak kalau kita bandingkan saya tengok dalam internet harga satu tu dalam RM12 tidak mana sabar. eh jadi asal kita hanya boleh membina dia dalam harga uh, 80 sen kos yang itu dan menggunakan um, kita punya kita panggil, panggil uh, us, us, daripada sukarelawan-sukarelawan uh, yang yang kita adalah daripada pelajar-pelajar kita 400 pelindung muka diserahkan kepada pengarah Hospital Macang Dr Muhammad Sanusi Madrifin Selain Hospital Macang, lebih seribu pelindung muka turut diagihkan kepada Hospital Sultan Ismail Petra Kuala dan Klinik Kesihatan Labu. Sangat-sangat membantulah dengan keadaan sekarang kan kita stop PPE itu uh, cukup lah cuma dari segi untuk apa dari segi agak delay apa dari segi penghantaran disebabkan oleh kekangan juga lah di pihak apa logistik. Sementara itu Profesor Madya Dr Ghazali berkata 79 mahasiswa yang tidak dapat pulang ke kampung halaman ditempatkan di kolej kediaman dengan segala kebajikan mereka ditanggung sepenuhnya UiTM. Turut dibuka bilik gerakan yang beroperasi 24 jam untuk menerima sebarang laporan berkaitan. Di Kota Baru pula, sekepulang belia mengambil inisiatif untuk bersedekah dengan cara mengagihkan barangan keperluan dapur ke kampung-kampung semasa pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP. 10 alumni Sekolah Kebangsaan Kedai Lalat yang kini dikenali SK Kota Jembal sepakat membantu golongan yang memerlukan. Mereka yang dibantu kebanyakannya bekerja sendiri seperti buruh, tukang rumah dan tukang sapu yang bergantung kepada upah harian. Jadi atas dasar tersebut kami sebagai uh, anak muda uh, mungkin takku a uh, membuat inisiatif untuk uh, mengenal pasti uh, masyarakat yang terlibat yang terjejas dan untuk kami hulurkan bantuan. Dan kami atas dasar uh, lah bukan bukan apa ni bukan atas dasar NGO ke apa. Lebih mengagumkan, muafakat tersebut mendapat sokongan ramai termasuk turut menghulurkan dana hasil keuntungan perniagaan masing-masing. 130 rumah telah menerima bantuan sejak bantuan dimulakan 3 hari lalu. Loh ni boleh tu, bila tak nak beli barang tu lah, barang-barang yang -barang, perlu air dapur lah. Oh. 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 tak payah rubik oh, tu, kita. Oh. <laughs> kita kita pak oh, no, masa musim ni kedai pepak pun tutup. Tak boleh nak buat kerja. Duduk relax je orang sini Masa ni. Makan makan tu. Makan ada tulah. Pas ni batu wayang mari ni gak. Ha, terima kasihlah. Tu best. Sikit beli situ ha kedai tu jalah. Tak ini awak makan kan. Rasa. Ha, rasa itu sikitlah. Rasa lega sikit. Ha. Ha. Eh. Eh, dah lah, dah lah, dah boleh lah. Dalam pada itu, kerajaan memastikan tiada golongan tercicir menerima bantuan ketika PKP dikuatkuasakan, termasuklah peneroka Fredda yang tinggal di pinggir bandar. Seramai 112,635 keluarga peneroka di rancangan tanah Felda di seluruh negara akan menerima bantuan makanan secara berperingkat dalam masa terdekat daripada Kementerian Perusahaan, Peladangan dan Komoditi. Sumbangan ini dapat membantu warga peneroka Felda yang terkesan dengan PKP inilah sepanjang tempoh yang telah ditetapkan oleh kerajaan dan mereka sepatutnya tidak perlu rusing lagi sudah pasti kerajaan Uh, kita membantu termasuk juga kerajaan negeri dan saya kira uh, kalau dihitung uh, kepada data-data saya rasa semua penduduk uh, boleh dapat bekalan. lah. Beliau menyatakannya selepas mewakili Menteri Perusahaan Peladangan dan Komoditi Datuk Dr Muhammad Khairulin Alman Razali menyampaikan bantuan kepada peneroka ferda cikulima gua musang. Sekian paparan dari Kelantan. Sesulam Perintah Kawalan Pergerakan, anda dinasihatkan duduk di rumah, jangan keluar. Putuskan rataian jakitan COVID-19. Kembali ke Agasa Puri.